mula ini kita ada beberapa uh, perkara yang dibangkitkan oleh ahli-ahli uh, parlimen Perikatan Nasional dan saya sukalah menarik perhatian rakan-rakan uh, media bahawa Perikatan Nasional sebagai uh, barisan pembangkang di parlimen kami ingin menegaskan bahawa kami tidak pernah mempunyai apa-apa prejudis ataupun perasaan uh, apa ni tindakan-tindakan yang boleh dianggap menyerang ataupun melabelkan apa-apa kepada mana-mana jabatan kerajaan maupun pegawai-pegawai kerajaan. Sebaliknya peranan kami yang konstruktif adalah sebagai pihak yang membawa hasrat rakyat sendiri untuk kita. Menilai dan juga sebagai check and balance kepada dasar kerajaan yang saya nak tegaskan tidak ada apa-apa uh, apa ni uh, tujuan kami untuk menyentuh peribadi atau uh, pegawai ataupun jabatan tertentu sebaliknya kita menyentuh polisi kerajaan itu sendiri. Jadi untuk minggu ini kita ada beberapa isu yang kita bangkitkan kemarin dan juga hari ini yang pertamanya mengenai uh, Kementerian Dalam Negeri yang berkaitan dengan Jabatan Pendaftaran Negara secara khususnya berkaitan dengan pengeluaran taraf kewarganegaraan bagaimana yang disebut oleh Muhammad Menteri Dalam Negeri semasa menjawab soalan MQT minggu lepas daripada 49,000 permohonan untuk mendapatkan kewarganegaraan Kata beliau, yang baki hanya 6,000 saja lagi. Maknanya 43,000 kewarganegaraan telah dikeluarkan. Jadi, kita minta uh, dia punya pecahan. Pecahan uh, daripada negara mana dan juga daripada mungkin uh, bangsa. Mana uh, mereka yang telah diberikan kewarganegaraan dalam tempoh beliau menjadi menteri uh, dalam negeri 43000 baki lagi 6000 dan secara khususnya juga ialah satu lagi aspek kewarganegaraan uh, dalam uh, bentuk dia panggil naturalisasi naturalization maknanya seseorang pemohon warganegara itu diberi taraf kewarganegaraan kerana ia mempunyai kaitan dengan Uh, keturunannya sama ada bapaknya ataupun datuk atau neneknya dilahirkan di Malaysia. Jadi itu juga menjadi asas kepada pemohon itu untuk mendapatkan kewarganegaraan dan dalam khususnya dalam kes ni ialah pemain bola sepak, pemain bola sepak profesional yang lahir di negara lain memohon jadi warganegara Malaysia atas alasan uh, datuk atau nenek mereka ini lahir di Malaysia. Mereka memukakan uh, permohonan dan juga doku, uh, so, dokumen sokongan, uh, supporting documents. Tetapi apa yang didapati ialah uh, terhadap khususnya tujuh orang pemain naturalisasi bagi pasukan bola sepak Malaysia, FAM. Tujuh orang ini telah mendapat taraf kewarganegaraan berdasarkan naturalisasi sekaligus mereka ni boleh menjadi pemain bola sepak mewakili Malaysia atas uh, taraf mereka sebagai warga negara itu. Yang menjadi isu yang besarnya ialah apabila uh, FIFA, Persatuan Bola Sepak, Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa, FIFA, mendapati bahawa dokumen-dokumen uh, yang dilampirkan oleh pihak FAM yang mewakili tujuh orang pemain naturalisasi ini merupakan dokumen palsu khususnya berhubung dengan tempat kelahiran datuk dan juga nenek kepada pemain-pemain ini. Ini adalah satu perkara yang besar. Ya Bomak Kanga dulu masa mengemukakan soalan ini telah menyatakan ini satu skandal besar yang melibatkan abad ini yang melibatkan pengeluaran warganegara kita tidak tahu apakah lebih daripada 23 orang diberikan kewarganegaraan atas dasar ini atas dasar naturalisasi tetapi maklumatnya adalah uh, palsu dan juga dipalsukan jadi saya telah sebutkan kemarin 7 orang ni seorang yang dikatakan yang disebut uh, lahir di Melaka sebenarnya FIFA mendapati lahir di Spanyol, Spain. Yang dikatakan lahir di Penang didapati lahir di Argentina. Yang dikatakan lahir di Georgetown sebenarnya lahir juga di Buenos Aires, Argentina. Seorang lagi juga dikatakan dilahirkan di Penang sebenarnya lahir di Argentina. Tiga orang tu. Seorang ni dikatakan lahir di Johor Tetapi uh, FIFA mendapati dia ni dilahirkan di Brazil Yang dikatakan lahir di Kuching, Sarawak Sebenarnya lahir di Spain Yang dikatakan lahir di Melaka Lahirnya sebenarnya di Netherlands Di Belanda Jadi ini satu percanggahan fakta yang jelas It's Straight forward Benda yang uh, ada di dalam dokumen Yang disebut oleh FIFA sebagai satu uh, forgery and falsification Pemalsu, uh, per, Pemalsuan, forgery dan falsification Ini macam sopor lah, false Tak betul lah Dan uh, digunakan untuk permohonan uh, Membenarkan mereka main bola sepak Jadi kita duka cita Jabatan Pendaftaran Negara dalam satu apa ini, dokumen, dia panggil witness statement kepada pihak FIFA ni mengatakan, mengesahkan mereka memang tidak mempunyai evidence, bukti dari segi handwritten dokumen zaman dulu ini tulis tangan, eh. handwritten dokumen yang menunjukkan ketujuh-tujuh orang ni yang dikatakan lahir di mana dia admit, that is admission oleh Jabatan Pendaftaran Negara tetapi untuk permohonan FIFA ni Jabatan-Jabatan memberikan Satu dokumen Certified through copy Macam mana? Tidak ada rujukan Tapi diberikan satu salinan Sah Sebagai mana asal Jadi ini yang kita minta uh, Menteri Dalam Negeri Memberikan penjelasan Kepada kita, benda straight forward uh, Ini bukan bukan Peluru kapok uh, Dia kita kesal bila Yabu Ahmad Kanga tanya soalan ni, satu skandal terbesar, dia kata, ini perlu kapok. Ha, tak boleh lah macam tu kan. Jadi, itu perkara pertama kot. Jangan nak tambah apa? Ada? Boleh. Hmm, ya. Terima ya, kasih. Okey, terima kasih sahabat saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan lagi sekali, saya datang ke sini untuk PC berkaitannya dengan pemain naturalisasi. Dan apa yang disentuh oleh oleh apa ketua WIP tadi adalah berkaitannya dengan pemasuhan dokumen. Dan kita rasa agak gusar apakah tindakan KDN ini menyebabkan akan berlaku lagi lebih uh, akan berlaku lagi lambakan lambakan pemain-pemain yang akan pemain yang tidak direstui oleh rakyat Malaysia. Maksudnya atas pemasuhan dokumen. Jadi kita berharap bahawa KDN kena berhati-hati. Dalam apa-apa isu <coughs> dan kita tidak tidak mahu bahawa KDN akan menjadi alat oleh pihak-pihak tertentu. Untuk memastikan bahawa mana-mana pemain di seluruh dunia dapat wakil ataupun dapat mewakili Malaysia. Jadi kami bagi pihak Perikatan Nasional bertegas bahawa tindakan yang dilakukan oleh KDN selama ini adalah bertentangan dengan aspirasi sukan untuk mengekspresi bola sepak Malaysia. Terima kasih. Okay, ada soalan mengenai FIFA ni. Kalau keadaan ni boleh, saya kita nak cadang beri kewarganegaraan kepada satu pasukan Brazil tu. Yeah. Jadi, jadi pemain Malaysia. Kalau boleh macam tu. Tapi sebenarnya tak boleh lah kan. Masuk World Cup ha, tak boleh lah. Boleh masuk World Cup tu. <laughs> ha. Hmm. Jadi dikatakan kuasa budi bicara menteri. Kuasa budi bicara uh, must be exercised in accordance to the law. Yeah. Dia kena dilaksanakan berdasarkan undang-undang. Saya rasa itu isu jelas lah. Kita dengar apa ni menteri jawab lah. Uh, isu yang kedua rakan-rakan media sekalian adalah mengenai isu yang uh, menjadi tumpuan umum juga iaitu isu yang berkaitan berkait dengan satu lagi agensi di bawah KDN uh, untuk makluman rakan-rakan uh, uh, kami dalam dalam perikatan nasional diputuskan untuk uh, berbahas uh, membahaskan bajet ini berdasarkan portfolio setiap kami ini ada portfolio masing-masing berdasarkan kepada uh, kementerian saya kebetulannya uh, diletakkan di bawah uh, portfolio keselamatan yang akan membahaskan berkaitan dengan KDN. Itulah saya diminta untuk bercakap tentang perkara ini. Okey, saya semalam telah membangkitkan satu isu berkaitan dengan satu saya soalan asas saya, apakah SOP? Itu soalan saya kalau sudah boleh tengok dalam insert eh. Apakah SOP yang digunakan oleh Kementerian Dalam Negeri? terhadap sesuatu latihan ataupun exercise yang dilakukan oleh mana-mana agensi di bawah KDN sama ada berbentuk apa ni pasukan komando dan sebagainya dan saya merujuk kepada satu insiden atau kejadian yang berlaku yang melibatkan agensi APMM agensi penguat kuasa maritim Malaysia di bawah KDN iaitu satu peristiwa saya ingin betulkan sikit semalam saya tersilap tarikh tu saya sebut 29 September sebenarnya 19 September saya sebut uh, 29 tu sebab saya tengok tarikh tarikh report ya eh. tarikh report tu 29 yang berlaku 19 September tahun 2025 di sebuah masjid di negeri Terengganu iaitu masjid Kampung Rusila, Marang, Terengganu. Itu tempat yang kejadiannya. Saya telah membuat uh, satu kajian dan juga penyelidikan berdasarkan kehadiran saya sendiri di tempat kejadian. Uh, dan juga saya ingin uh, menyentuh mengenai kenyataan Ketua Pengarah Maritim Malaysia yang dikeluarkan pada semalam ekoran eh, daripada kau yang kita bakitkan dalam parlimen. Saya ingin menyatakan bahawa uh, satu laporan polis telah dibuat oleh pihak pengurusan Masjid Rusila berdasarkan rakaman uh, kamera litar tertutup CCTV. Ya. Saya boleh tunjuk. Ini report. Report yang telah dibuat oleh pengurusan masjid. Ya, salinan reportnya. Yang...